Imam apa? Imam-imam daripada? Kita, siapa pun boleh jadi imam tapi dengan syarat. Syarat dia ialah dapat kelulusan daripada Jabatan Agama. Pasal apa nak jadi imam dapat kelulusan? Nak jadi imam masjid dapat kelulusan sebab apa? Kita tak mau orang sembahyang tak kena, kita luluskan. Kan? Sebab orang yang nak jadi imam, mesti ada kemampuan dia jadi imam. Kadang-kadang dia baca sedap, tapi fiqh dia tak tahu. Sebab tu Nabi kata, aqra'uhum li kitabillah. Mereka yang paling boleh baca kitab Allah. A'lamuhum bi sunnah, yang paling tahu sunnah. Jadi boleh bagi nama pada Dr. Azman, dia akan tengok nama ni, dia pun panggil, tengok, test, tengok macam mana. Boleh tak apa? Kemudian dia pula ada ilmu sikit, boleh jadi imam. Jangan jadi, ni ekstrim punya contoh lah. Ada satu surau tu, dia kata, mai tengok, Tok Imam tak mai. Tengok-tengok satu orang mai dengan jubah, serban besar apa semua, bagi tolak dia jadi imam. Tengok-tengok, tengah lain tak pakai jubah, dia jadi imam. Naik-naik dia jadi imam, baca sedap semua. Ui, bagus dia kata, sedap baca. Pas mayang maghrib, pas mayang duk puji, bagus lah cik Haji ni, ustaz ni baca sedap ni. Satgi Aisyah, ustaz jadi imam pula lah kata, duk tunggu pun tak imam tak apa. Tu baru semayang hak ambil uduk. Satgi kan ambil uduk lagi sedap. Jadi hak tadi tak ambil uduk lagi tu kan. Maksudnya, ialah contoh tu ni lah. Cerita, dia panggil cerita kan. Tapi maksudnya kena cari orang, bukan tengok jubah dengan suara. Kena tengok dia tahu hukum makam syarak.